si kurang daripada hampir apa kah setan kah beratan tu. Mundah 9 orang siapa umbak. Ya, 200 kilo ada tu. Ha. Setengah tan kali. Ha. Kait pala no mbak dalam dikit. Yalah. Nasib grup kita tu si ada yang kempunan. Ya, saya. Berapa besar palaknya? Saya palak ah. Ni palak ah. Ha. Sama besar dengan paha mazuan lah. Limpah. Ha. Ha, tarik mbak si ajak. Palak ambil mbak kita ima. Yalah. Kita tarik dah. 8 orang tak yang berang. Ha. Saya lupa sikit. Siapa ni mbak keluar jan? Memang tu ajak lah jalannya dah coba dek. Hampir lebih sejam tu ngurus ya mbak keluar daripada semak tempat ambil berlawan dengannya dek. Ikut itu. Ha. Tempat baik apa ditarik tapi mau 8 orang semua jujur lu simak barang lah. Tarik mbak nunjak. Tarik. Tu aku bantal busuk best dah. Nah, tuai. Dalam ikit, dalam ikit. Agi, agi, agi belah non. Ada air ikit zaman lagi tu. Tarik ikit, tarik ikit. Kena ikut tarik juga. Tarik tu lurus. Kayak buat nak kita. Oh, puannya. Tahu kau pada ulam puan. Udah mati. Belah tu. Kulit tu acak. Oh, dah. Oh. Belah tu. Gurin kau sama besar badan kau ni. Sakit. Sakit, salah tu ke. Sakit. Tu semua tu jalan. Yo bi. Oh, panjang ada. Panjang oh, mak. Oh, 9 meter tu, 3 kali god. Yo. 3 batang god. 3 batang god. 3 batang god panjang. Hari tenong ni lah oh, mimpi lah oh. Dah lah siapa dah, memang give up kita. Dah. Lupakan lah. Ciao. Ciao.